Alhamdulillah. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnia dapat kita bersama-sama. Kita dapat bersama-sama pada pagi ini memperkenalkan kita telah sama-sama baca ayat-ayat suci Al-Quran. Kita telah bersama-sama berzikir berselawat atas tunjungan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga telah sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga segala apa yang kita lakukan segala apa yang kita hajatkan akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saudara mara kita sahabat anda jiran tetangga dan juga untuk diri kita kita untuk diri kita serta ahli keluarga kita yang diuji dengan ujian kesakitan maka Allah taala akan angkat kesakitan tersebut digantikan dengan kesihatan permudahkan segala urusan kita atas asbab kesabaran kita insya-Allah <tuh> jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan terus nyambung kembali perkongsian kita melalui kitab munajat dan ikhtiar kesembuhan dengan <coughs> munajat dan ikhtiar dengan al-Quran. Jadi diharapkan seluruh sahabat-sahabat terus berada dalam keadaan kesihatan yang terbaik dan insya-Allah agar pertemuan kita pada hari ini menjadi satu pertemuan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk kepada muka surat yang ke-20. Ini muka surat yang ke-27 Iaitu berkaitan dengan memohon rezeki yang luas ha, Itu surat 27 Memohon agar diberikan kepada kita rezeki yang luas Jadi rezeki ini bukan semata-mata dari segi harta Kadang-kadang orang salah faham Rezeki ini harta sahaja nak duit banyak Nak gaji banyak apa lagi? Ha, kan. nak yang banyak, nak rumah yang besar, nak kereta yang besar. Tetapi terlupa bahawa rezeki juga termasuk apa yang dikatakan sebagai anak-anak yang salih. Kesehatan tubuh badan dan keluarga yang bahagia. Ha, tidak diberikan kesakitan ha, Juga rezeki, banyak nikmat Banyak rezeki yang Allah Ta'ala dah berikan kepada kita ha, Jadi Mohonlah dengan penuh rasa keinsafan mohonlah dengan penuh rasa keikhlasan. Jadi diajarkan kepada kita dalam kitab ini daripada Sayyidina Jarir bin Abdullah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qara'a qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilah <tuh> nafatil faqr an ahli dhalikal manzili wal jiran nah, ini kelebihan baca surah ikhlas surah yang pendek surah yang kita hafal, surah yang biasa kita amalkan. Namun dalam keadaan kita inginkan apa dia? Kita inginkan rezeki yang melimpah ruah. Tapi bila mana kita amalkan ini bukan sekadar rezeki yang kita perolehi. Ha, kan? Tetapi kita juga bukan sahaja berdoa untuk diri kita dan ahli keluarga kita. Bahkan yang mendapatnya juga kan kita yang beramal jiran tetangga juga dapat kelebihannya. Kan? Sesiapa yang membaca Qul huwallahu ahad ataupun surah al-ikhlas ketika mana masuk ke dalam rumahnya masuk dalam rumah ke surah al-ikhlas maka akan dihilangkan kefakiran daripada penghuni rumah tersebut ha, yang pertama hilang daripada kefakiran bukan diri kita seorang tapi seluruh ahli keluarga rumah kita ada 10 orang 10 orang lah ada dua puluh orang, dua puluh orang lah. Ada dua orang, dua orang lah. Dan kelebihannya apa dia? Dan juga jirannya bukan sekadar diri kita. Bahkan ahli keluarga kita. Bahkan juga yang mendapat kelebihannya adalah jiran-jiran kita. Alhamdulillah. Jadi mungkin kita beramal jiran dapat kelebihan dan mungkin juga kita ni jenis tak beramal tapi Allah taala bagi kepada kita rezeki yang melimpah ruah kita rasa ni asbab daripada kita bekerja kita asbab daripada kita berusaha asbab daripada doa kita rupa-rupanya kita dapat harta kekayaan kita dapat rezeki yang melimpah ruah asbab daripada jiran kanan kiri kita yang senantiasa beramal dengan masuk ke dalam rumah membaca surah al-ikhlas ah ha, kita tak tahu yang mana yang yang Allah Taala terima amalannya sebab itu dengan jiran tetangga kena berbaik-baik ah ha, kan bila mana kita ada makanan yang sedap-sedap bagilah jiran tetangga bila mana kita ada rezeki yang lebih kita santuni ahli keluarga bila mana hari raya kita singgahlah kita ziarahlah jiran tetangga ha, jangan kita rasa kita hidup seorang diri aja dalam dunia ini. yang jauh kita bagi yang dekat kita buat buat lupa Ha, nak masuk Ramadan dah ni akan ha, jadi rejab kita pun dah di pertengahan rejab kita daripada rejab inilah kita mulakan kita punya mustadafah kita daripada rejab inilah kita perbanyakkan amalan kita masuk Ramadan nanti kita nak bagi jiran jual dah berbuka puasa pun dah tak segan-segan dah ini tak pernah langsung nak bagi jiran makan sedap kan beli durian musang king duduk rumah taman ah ha, kan Masuk so, je dalam rumah kita ni buka je jiran sebelah rumah kanan kiri semua bau. Ha, kan. Tak nak bagi durian musang king dalam bentuk fresh tu masaklah Bubur. Ha, masak bubur. Masak apa lagi? Bubur kacang. Masak lagi serawa durian. Pantau dengan jiran sebelah. Beli roti gardenia satu buku. Ha, kan kemudian beli uh, bekas hantarkan akan kawan sebelah jiran sebelah tu dengan roti gardenia ah ha, dengan serawa durian ah ha, tak mampu nak beli mustang king belilah di 24 tak dapat di 24 beli je lah apa-apa durian pun ah ha, kan buatlah serawa yang tak ada d yang tak ada c pun tak apa ah ha, kan durian ni pun beli juga kan biasanya orang kalau kata nak cari buah lain dia akan cari grade a ah ha, kan dia nak cari grade A tapi kalau cari durian dia cari grade D. Ha, kita belajar apa tak nak grade D. Ha, tapi durian ni special. D for durian. D24. Ha, Mustang King. Macam-macam. Ha, Kucing tidurnya. Apa lagi? Macam-macam ha, lah. Setiap tahun ada je durian baru. Black on. Ha, okay. Tapi tak apalah. Kita ada rezeki nak beli belilah. Kan, nak beli yang mahal. Kita nak beli yang murah terpulang. Okay. Jadi dan ini juga sebahagian daripada apa yang dikatakan sebagai rezeki yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Ha, jadi bacalah surah al-ikhlas. Surah al-ikhlas ni tak susah mana pun. Tak ada orang yang tak ada orang yang tak hafal. Saya yakin dalam grup ni semua orang hafal. Tidur pun boleh mengikat baca surah al-ikhlas. Ha kan. Ha, ha. Jadi kita lihat apa dia kelebihan selain daripada Allah Taala kurniakan kepada rezeki yang melimpah ruah. Allah Taala berikan banyak lagi kelebihan bagi mereka yang beramal dengan surah al-ikhlas. Antaranya apa dia? Saya minta maaf lah hari ni kesihatan agak kurang. Ha, jadi suara pun tak berapa nak berapa nak okey. Ha, maklumlah hujung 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 tahun ha, hujung hujung tahun hujung hujung minggu duit kahwin banyak. Ha, satu hari tu kadang-kadang sampai tak larat lah kita balik rumah bonet kereta tempat duduk belakang kita penuh dengan berkat daripada berkat jajannya, air kotaknya, telurnya, ha, Segala macam ah kita boleh pergi kenduri ni tak ingatlah sihat tak sihat semua kita telan. ah kan minum ais paling seronok dapat cendol apatah lah lagi ah inilah hasilnya jadi daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha yang bermaksud sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memutus seseorang kepada sekelompok pasukan dan ketika orang itu mengimami sahabat-sahabat yang lain di dalam solat di dalam solat mereka dan beliau mengakhiri bacaannya dengan kul huwallahu ahad maka apabila mereka pulang mereka menceritakan hal itu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda tanyalah beliau mengapa beliau berbuat demikian Lalu mereka bertanya kepadanya, beliau pun menjawab, kerana surah ini mengandungi sifat Ar-Rahman dan aku mencintai membaca surah ini. Lalu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, beritahu beliau sesungguhnya Allah pun mencintainya. Jadi orang yang mencintai surah Al-Ikhlas, beramal dengan surah Al-Ikhlas, asal solat saja surah al-ikhlas ha, bukan kerana dia tak ingat surah lain tetapi memang dia cinta sangat dengan surah al-ikhlas maka cintanya kepada surah al-ikhlas ini menjadi asbab Allah Subhanahu wa taala mencintainya ha, jadi kita ni kalau kata imam baca surah al-ikhlas jangan pula kita kata, kita kata alah imam ni tak apa surah lainlah tu ha, itu je setiap kali ha, kan. Okay. Jangan kita bersangka buruk. Tapi bila masuk sahaja bulan Ramadan, imam baca surah Al-Ikhlas dalam surah Tarawih, itulah imam hujaan kita. Ah, ha. bagus imam ni kata. Surah sekian-sekian, musallah sekian-sekian. Habis awal sebab apa imam suka benar baca surah Al-Ikhlas. Ha, jadi, barang siapa yang mencintai surah Al-Ikhlas, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mencintai orang tersebut Maka kita katakan Kalau katalah kita ni manusia Sesama manusia mencintai antara satu sama lain Maka apa yang kita pohonkan akan dipermudahkan Itu juga dengan Bila mana kita mencintai surah Al-Ikhlas Allah Ta'ala mencintai orang yang mencintai surah Al-Ikhlas Maka dipermudahkan urusan kita Maka doa kita mudah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu SWT ha. Jadi macam-macam ha, -macam. orang yang macam surah al-ikhlas dan sihat tubuh badan uh, harmoni rumah tangga ini antara nikmat-nikmat baca surah al-ikhlas antaranya 200 kali sehari ha, okay. jadi terpulang nak baca berapa banyak Walaupun pun amalan ini maka yang penting adalah istiqamah insya-Allah Seterusnya daripada Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu sesungguhnya seseorang mendengar orang lain membaca kul huwallahu ahad dengan berulang kali lalu dia datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan hal itu kepadanya dan seolah-olah orang itu menganggap remeh surah itu maka bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi zat yang jiwa ku berada di tangannya sesungguhnya surah itu sebanding dengan sepertiga Al-Quran ha, jadi jangan kita pandang remeh pada orang yang suka baca surah Al-Ikhlas kerana sesungguhnya surah Al-Ikhlas ini sekali bacaan kita menyamai seperti sepertiga Al-Quran maka baca tiga kali dapatlah pahalanya seperti mana kita menghatamkan satu Al-Quran sebab itu sebelum tidur Dianjurkan kita baca tiga kali surah Al-Ikhlas ini. Tak susah pun. Jangan-jangan kita memandang remeh orang yang buat kebajikan. Tak kira pun orang buat apa juga kebajikan. Orang ni tiap-tiap hari datang ke masjid. Subuh lima, aa, subuh seringgit masuk dalam tabung. Zohor seringgit. Asar seringgit. Maghrib seringgit. Isyak seringgit. Dengan kita lekehkan dia. Kan belum tentu seringgit masuk kita ni Allah Ta'ala terima sedekahnya tetapi orang yang bersedekah setiap hari dengan istiqamah walaupun seringgit maka mungkin itu yang menjadi keikhlasan dan diterima amalnya ha, jadi kita senantiasa memandang kebaikan orang lain menjadikan diri kita sebagai sebagai satu <coughs> ujian sebagai satu ujian apa dia ujian nak mendidik hati kita orang lain mampu bersedekah dengan istiqamah kita bagaimana ha, jangan kita masuk sekali banyak 100 200 lepas tu dah tahun depan pula tunggu Ramadan tahun depan. Ha okay. jadi. Jadi surah al-ikhlas juga menjadi asbab seseorang itu masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang bermaksud aku datang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu aku dengar seorang lelaki membaca kul huwallahu ahad sehingga akhirnya lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda telah wajib. Apa dia yang wajib? Ha, kan tiba-tiba datang dua orang ni berjalan. Kan dua orang berjalan dengan Rasulullah SAW. Kemudian dengar orang lain baca surah Al-Ikhlas. Maka tiba-tiba bagi dia Nabi SAW bersabda telah wajib. Maka Abu Hurairah bertanya. Apa yang telah menjadi wajib? Wahai Rasulullah. Maka bagi dia Nabi SAW menjawab. Wajib syurga baginya Allah kita ni jangan kita rasa syok sendiri amal kita kan amal kita punyalah banyak kan kita bangun kiamul lail dengan dahi kita berbekas hitam melecit sampai ha kan jangan kita bangga sangat belum tentu amalan kita diterima sedangkan orang yang istiqamah dengan penuh keikhlasan membaca surah al-ikhlas dijadikan sebagai amalan bukan sekadar rezeki yang diperolehi di dunia bahkan rezeki dan juga nikmat yang paling besar yaitu yang menantinya adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya menjadi perlindungan dengan izin Allah Subhanahu wa taala jika dibaca bersama dengan surah Al-Alaq dan juga surah An-Nas. Jadi ini tiga gandingan. Mak itu selalu kita katakan apa dia membaca tiga qul. Ha, jangan salah faham. Kadang-kadang orang salah faham dia tak biasa beramal. Ha, kan dia tak biasa beramal. <gul> Bila mana Allah Ta'ala uji dengan ujian kesakitan, ujian kesempitan dan sebagainya. Ada gangguan dan sebagainya. Kita pun kata, Pakcik, balik nanti mula amalkan membaca tiga kul. Ha, kan satu hari berapa kali Ustaz? Buatlah Pakcik setiap kali selepas solat, buat sepuluh-sepuluh ataupun 11-11 ha, contoh ni contoh dia pun baca setiap kali lepas sekolah datang lepas minggu dia kata ustaz tak ada kesan pun ustaz ha, kita tanya pak cik cuba baca tiga kul tu pak cik dia pun baca kul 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 dia baca sabar je lah <laughs> kan. sebab apa dia tak biasa beramal kita kata tiga kul tu surah al-ikhlas surah al al-alaq dan juga surah an-nas dia duduk balik baca kul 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 memang tak jadi ha, <laughs> kan? jadi Daripada Uqbah bin Amir Al-Juhani radhiyallahu anhu berkata yang bermaksud ketika mana aku memimpin kenderaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah peperangan tiba-tiba bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wahai Uqbah katakanlah aku pun mendengarkan kemudian beliau berkata lagi wahai Uqbah katakanlah aku pun mendengarkan dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakannya sampai tiga kali. Lalu aku bertanya apa yang perlu aku katakan. Ha, jadi Uqbah ni seorang sahabat iaitu Uqbah radhiyallahu anhu bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk bersama-sama dalam sebuah kenderaan menuju medan peperangan. Tiba-tiba baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata wahai Uqbah katakanlah satu kata sekali dah, kemudian kata kali kedua dah, kata kali ketiga Akhirnya Uqbah pun duk confused. Apa yang perlu aku katakan? Maka baginda Nabi SAW pun bersabda, Katakanlah kul huwa Allahu ahad. Lalu baginda membacanya sampai selesai. Kemudian baginda membaca kul a'udhu bi rabbil falak. Aku pun membaca bersamanya hingga selesai. Kemudian baginda membaca kul a'udhu bi rabbil nas. Aku pun membacanya bersamanya hingga selesai kemudian baginda bersabda tidak ada seorang pun yang berlindung dari segala keburukan seperti orang yang berlindung dengannya yakni dengan tiga surah tersebut hadis riwayat imam an-nasai jadi kita ni jadikan amalan ya kita ni kadang-kadang ada gangguan dan sebagainya tapi kita pening-pening ustaz nak beramal dengan apa ustaz ha, sebab itu selepas setiap kali solat kita dianjurkan membaca tiga kul ini sebelum kita tidur maka kita baca tiga kul ini antara satu waktu solat dengan satu waktu solat yang lain kita baca maka di antara dua waktu ini Allah Taala akan lindungi kita begitulah berterusan seterusnya hatta dalam tidur kita pun dalam tidur kita pun Allah Taala akan melindungi kita dan daripada Aisyah radhiyallahu anha yang bermaksud bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menuju ke pembaringannya untuk tidur setiap malam baginda akan menghimpunkan kedua tangannya yakni menadah tangan dan meniupnya setelah baginda membaca surah al-ikhlas al-falaq dan juga an-nas kemudian menyapu kedua-dua tapak tangannya pada tempat yang mampu dicapai olehnya dari setiap tubuh Dimulakan dari kepala muka dan apa yang boleh dicapai daripada yang boleh ditemui daripada badannya sebanyak tiga kali ini boleh amalkan. Dan daripada kita nak mohon, kita nak mohon aa, daripada aa, rezeki kan kita nak mohon rezeki yang melimpah ruah. Kita amalkan juga ini sebagai pendinding kita. Setiap kali lepas solat, baca tiga kul, kemudian dihembuskan ke tapak tangan. Dan dalam keadaan kita menadah tangan, kita hembus ke tapak tangan kita. Kemudian kita sapukan daripada kepala sampailah kepada mana-mana anggota badan kita yang mampu dicapai. Buat sebanyak tiga kali. Ha, kan. Dalam hati kita berdoa semoga dijadikan perlindungan buat diri kita oleh Allah Subhanahu SWT. Ta tak susah amalan ni. Yang susah apa dia? Yang susah hanya nak beramal. Ha, kan. Banyak ilmu kita dapat. Tapi sejauh mana kita mampu beramal. Ha, InsyaAllah. Dan akhirnya daripada Buraidah bin Al-Hasim radhiyallahu anhu yang bermaksud bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang lelaki berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepadamu bahawa diriku bersaksi sesungguhnya engkau adalah Allah yang tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan engkau yang Maha Esa, yang bergantung kepadamu segala sesuatu yang tidak beranak dan tidak pula dan tidak pula diperanakkan dan tidak ada seorang pun yang setara dengannya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sungguh dirimu telah meminta kepada Allah dengan namanya yang jika dia diminta dengannya pasti akan memberi dan jika dia disuruh dengannya pasti akan mengabulkannya. Ha, jadi ada katakan <coughs> Muraidah bin Hasib mengatakan apa dia? Bagi Nabi SAW mendengar seorang lelaki berdoa Allahumma inni as'aluka anni ashadu annaka antallah Allah la ilaha illallah Al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakullahu ahad. Jadi ini amalan seorang lelaki mohon dengan dengan doanya dan juga dengan surah Al-Ikhlas Maka dikatakan sesungguhnya dia katakan di sini apa yang dipohonkan itu pastinya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dikabulkan segala hajat-hajatnya. Jadi insyaallah sedikit perkongsian pada hari ini berkaitan dengan mohon diluaskan rezeki bila mana kita masuk ke dalam rumah membaca surah al-ikhlas yang pertamanya dimurahkan rezeki kita Allah taala jamin rezeki kita akan juga rezeki orang yang duduk dalam rumah kita juga jiran-jiran kita di samping itu juga bila mana kita beramal dengan amalan surah al-ikhlas ni banyak kelebihan Allah Ta'ala lindungi kita Allah Ta'ala berikan kelebihan kepada kita dijamin masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bila mana kita membaca dengan surah Al al-alaq dan juga surah al-nas tiga kul ini maka dijadikan perlindungan buat kita Ha, dan pahalanya yang orang yang membaca surah Al-Ikhlas ini sekali baca bersamaan dengan sepertiga Al-Quran. Maka surah yang cukup ringkas, cukup mudah kita hafal semuanya. Bagaimana kita beramal dengan penuh keikhlasan, maka insya Allah Allah Ta'ala akan mengabulkan segala hajat-hajat kita insya Allah. Jadi saya, saya cukup tak itu saja. Mohon maaf hari ini kesihatan agak kurang tak boleh nak bawa asmaul husna insyaallah. Ada rezeki pada minggu hadapan. Dan mohon juga mohon juga doa daripada seluruh sahabat agar diberikan kesihatan buat diri kita semua ahli keluarga kita insyaAllah. Jadi untuk akhirnya saya serahkan kepada admin kita untuk meneruskan. maaf atas kelemahan kekurangan sepanjang penyampaian satu-satu yang baik itu datang daripada Allah SWT. Kelemahan adalah kelemahan diri saya sendiri apapun segala-galanya dengan izin dan ketentuan daripada Allah SWT. أعوذ بالله من سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خصوص إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته